Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fassalli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bida'watihi wa tamassaka bisunnatihi wa ihtada bihadihi ila yaumiddin amma ba'. Faya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atih wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian, alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana izin dan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam siri kuliah online kita membicarakan tentang keistimewaan Islam yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita berdasarkan kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Di antara keistimewaan Islam seperti mana yang kita sebut terdahulu, bahawa Islam ini agama yang meminta dan menyuruh umatnya melakukan amal-amal kebaikan, amal-amal soleh. Dan sebenarnya Islam bukanlah satu agama yang rigid, bukanlah satu agama yang menekan, bukanlah satu agama yang sempit. Sebagai contoh untuk menggambarkan keluasan Islam itu ialah Islam tidak menetapkan tempat-tempat tertentu untuk salat. Itu sebagai contoh. Ya, bukan hanya di masjid saja boleh salat. Hatta di padang pun boleh salat. Di tepi jalan pun boleh salat. Di mana saja boleh salat. Ini nak menggambarkan tentang keluasan Islam itu. Islam tidak menetapkan satu fashion pakaian. Ya, tak ada satu bentuk pakaian yang ditetapkan oleh Islam. Pakailah apa yang nak pakai. Pilihlah warna apa yang nak dipilih. Kecuali pakaian itu pakaian yang menutup aurat. Fashion macam mana, cara macam mana, yang penting ialah menutup aurat. Nah, itu bagaimana Islam, keluasan Islam itu. Begitu juga untuk kita beramal dengan amalan kebaikan. Islam memberikan ruang dan peluang yang sangat luas kepada kita. Untuk melihat perkara ini, marilah sama-sama kita merenung sebuah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis daripada Amru bin Hamiq, an Abrin Hamiq al-Khuza'i, annahu سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إذا أراد الله بعبد خيرا استعمله. قيل: وما استعمله؟ قال: يفتح له عملا صالحا بين يدي موته حتى يرضى عنه من حوله، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Daripada Amru ibn al-Hamiq al-Khuza'i, sesungguhnya dia mendengar Nabi SAW bersabda, apabila Allah menghendaki kebaikan kepada seseorang, bila Allah Ta'ala nak kebaikan pada seseorang, maka Allah akan membuatnya beramal. Allah akan jadikan dia beramal, melaksanakan amal. Lalu para sahabat bertanya, wa masta'malahu?
bagaimana membuatnya beramal. Lalu Nabi menyebutkan ialah yuftahu lahu amalan salihah baina yaday mautihi hatta yarda anhu man hawlahu. Iaitu Allah Ta'ala membukakan pintu kepadanya untuk beramal. Untuk melakukan amal soleh sebelum kematiannya. Allah Ta'ala beri pada dia peluang untuk beramal soleh sebelum kematiannya, sehingga ia diredai orang-orang yang berada di sekelilingnya. Hadis diriwayatkan oleh Imam Ahmad, hadis yang ke 21,949, dan hadis ini adalah hadis sahih. Muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala sekalian. Allah menjadikan seseorang itu baik dan soleh. Allah Ta'ala boleh memilih siapa yang dia nak jadikan baik dan soleh, dan Allah Ta'ala boleh memilih siapa yang dia nak jadikan orang tu jahat, buruk dan sebagainya. Semua itu adalah pilihan Allah dengan usaha dan ikhtiar kita. Kita tidak boleh menyalahkan Allah Subhanahu Wa Taala semata-mata. Allah Taala jadikan kita jahat, buat macam mana? Tak boleh. Sebab Allah Ta'ala memilih itu berdasarkan bagaimana kita memilih dan bagaimana kita hendak. Kalau kita memilih untuk menjadi baik, maka Allah Ta'ala akan beri kepada kita kebaikan. Jadi Allah Ta'ala yang menjadikan kita itu baik dan soleh. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala bila dia nak menjadikan kita baik, Allah Ta'ala bila nak jadikan kita baik, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan menggerakkan hati kita, menggerakkan diri kita untuk melakukan amal-amal saleh, amal-amal kebaikan. Sebab itu muslimin muslimat sekalian, apabila hati kita itu tergerak untuk melakukan kebaikan, maka teruskan berbuat baik itu, kerana itu adalah gerakan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu adalah tanda Allah Ta'ala nak jadikan kita baik. Bila tergerak nak buat baik, teruskan buat baik. Dan kalau tergerak nak buat jahat, tangguhkan ataupun hentikan. Kerana itu adalah bisikan syaitan. Bukan bisikan malaikat. Dan sebenarnya untuk membuat kebaikan ini sangat banyak pintu dan relungnya. Pintunya, suasana dan keadaannya, tempatnya sangat banyak untuk kita buat kebaikan. Dalam rumah kita, seorang isteri sangat banyak peluang untuk melakukan kebaikan kepada ahli keluarganya, kepada anaknya, kepada suaminya. Itu kita kira kebaikan dalam rumah saja. Menjaga kebersihan, menyediakan makanan untuk suami, untuk anak-anak, itu adalah kebaikan. Baca Quran, berzikir, sembahyang, itu adalah kebaikan. Itu kebaikan dalam rumah. Kebaikan di masjid, kebaikan dalam masyarakat. Sangat banyak sebenarnya peluang untuk kita melakukan kebaikan. Jangan kata kita ni tak ada peluang nak buat baik. Itu satu pembohongan yang nyata. Saya tak tahu nak buat baik macam mana. Itu satu perkataan yang kita kata perkataan yang nak melepaskan diri. Takkan tak ada kebaikan yang nak dibuat. Kalau betul tak ada kebaikan yang nak dibuat, ambil baik siram bunga. Ambil penyapu, ambil penyodok, sapu sampah. Kalau sudah tidak ada kebaikan nak dibuat. Sebenarnya Allah Ta'ala nak jadikan kita ni baik sebenarnya. Dengan banyak kaedah dan banyak cara. Banyak cara di sekeliling kita. Dan Allah Ta'ala ni, dia membuka pintu kebaikan kepada kita. Relung-relung kebaikan kepada kita. Penjuru-penjuru kebaikan kepada kita.
yang mendorong kita untuk melakukan amal soleh yang berterusan. Dalam masyarakat kita sangat banyak peluang. Yang menolong orang, membantu orang. Yang kesusahan, yang kepayahan. Sangat banyak. Yang mengajar orang. Kebaikan. Sangat banyak. Menyebarkan benda-benda yang baik, maklumat-maklumat yang baik melalui media massa, medsos, media sosial. Sangat banyak. Sebarkan kebaikan. Hadisnya, ayat Qurannya, kata-kata nasihatnya, kita kata video-video syarahannya, sangat banyak. Itu semua juga kebaikan. Jangan kita menanti kebaikan yang besar. Nanti kalau saya ada duit 1 juta, duit 100,000 saya nak sedekahkan. Jangan tunggu duit 100,000. Jangan tunggu duit 1 juta. Adakah duit RM10 tak boleh sedekah? Duit RM5 tak boleh sedekah? Ini di antara perkara bila kita menangguh-nangguhkan kebaikan itu, muslimin muslimat sekalian, akhirnya kita bimbang, kita bertemu dengan Allah dalam keadaan kita menangguhkan kebaikan. Apabila seorang itu menangguhkan kebaikan, melakukan kebaikan, bermakna dia menangguhkan dirinya untuk menjadi baik. Dia tangguh dia untuk jadi baik. Sedangkan Allah Ta'ala dah beri peluang kepada dia untuk jadi baik. Dan Allah Ta'ala beri peluang kepada dia untuk bertemu dengan Allah dalam suasana yang baik. Sehingga Nabi sebut, sehingga orang di sekeliling merasai dan memperakui akan amal-amal kebaikannya. Sehingga orang tahu dia seorang yang baik. Itu kita kata kesan kebaikan. Bila Allah Ta'ala nak jadikan kita baik ini, bukan hanya Allah Ta'ala saja tahu kita baik, tapi Allah Ta'ala akan beritahu kepada orang lain juga bahawa kita adalah orang yang baik. Allah Ta'ala akan beritahu kepada orang sekeliling kita bahawa dia ni adalah Fulan bin Fulan, ini adalah seorang yang baik. Ini kita lihat bagaimana Allah Ta'ala itu sangat menghargai dan sangat memuliakan orang-orang yang melakukan kebaikan dalam hidup mereka. Sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati dan dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sekalian, jangan biarkan pintu kebaikan itu terbuka tanpa kita memasukinya. Jangan biarkan pintu kebaikan itu terbuka tanpa kita masukinya. Pintu sedekah terbuka, tapi kita tak masuk dengan memberikan sedekah. Pintu solat sunat terbuka, tapi kita tidak masuk dengan menunaikan solat sunat. Pintu kita kata membantu orang terbuka, tapi kita tak masuk melalui pintu itu. Kita biarkan pintu itu terbuka saja. Orang lain yang masuk, kita tak masuk. Sedangkan Allah Ta'ala membuka pintu itu untuk kita. Allah Ta'ala membuka pintu itu untuk kita. Maka, masukilah pintu-pintu kebaikan. Pergilah ke penjuru-penjuru kebaikan untuk kita melakukan amal-amal soleh kita. Bukan saja amal-amal pribadi kita. Salat, sunat, puasa, sunat, baca Quran dan sebagainya. Tetapi juga amal-amal berbentuk masyarakat. Amal-amal ijtimai. Amal-amal kemasyarakatan. Kalau ada gotong royong dan sebagainya. Membantu masyarakat. Kalau ada program-program kemasyarakatan, kita turut serta. Amal-amal ijtimai. Maka bersama dengan mereka untuk kita membina suatu masyarakat yang baik. Amal-amal yang boleh membina negeri dan negara menjadi kuat, menjadi hebat. Maka kita kena membantunya. Kita kena menolongnya. Sebab itu, muslimin muslimat sekalian, orang-orang yang berada di jabatan-jabatan yang mengurus hal ehwal negara, hal ehwal negeri, di kementerian-kementerian, Allah Ta'ala telah meletakkan kita
di jabatan-jabatan tertentu, di kementerian-kementerian tertentu, ya, meletakkan kita di situ, di suatu penjuru dan di suatu kita kata pintu untuk kita berbuat baik, untuk melakukan kebaikan. Maka lakukan kebaikan untuk membina sistem negara yang kompeten, sistem negara yang hebat. Jangan kita duduk di kementerian, di jabatan tertentu, tiba-tiba kita melakukan rasuah. Kita terlibat dengan rasuah. Kita terlibat dengan penindasan, menindas, terlibat dengan kerja-kerja yang negatif, kerja yang tidak membangunkan negara, bahkan merosakkan negara. Ini Allah Ta'ala beri peluang pada kita. Duduk di jabatan-jabatan tertentu. Duduk di kementerian-kementerian tertentu. Duduk di GLC tertentu. Usahakan untuk bangunkan negara melalui tempat ataupun di mana tempat kita berada, yang telah Allah Ta'ala tempatkan kita, untuk kita melakukan amal soleh dengan kerja kita. Orang yang berada di sebagai rakyat biasa dan sebagai rakyat marahin, kita juga boleh berusaha untuk membantu, menjadi orang yang membantu membangunkan negara dalam bidang dan ruang yang boleh kita lakukan. Semua orang sepatutnya berusaha menjadi orang-orang yang mempertahankan negara, memajukan negara dengan kapasiti yang mereka ada, dengan kemampuan yang mereka ada. Bangunkan negara kita. Tunjukkan sayangnya kita kepada negara kita. Jangan kita rosakkan negara, jangan kita musnahkan negara kita. Dengan tangan kita sendiri. Dengan tangan kita sendiri. Dengan rasuah, dengan penyelewengan dan sebagainya. Itu adalah kerja-kerja yang merosakkan negara kita, merosakkan bangsa kita, merosakkan agama kita. Itu perlu dijauhi, perlu dihindari. Jadi muslimin muslimat sekalian, rebut peluang kebaikan yang Allah Ta'ala beri pada kita. Di mana di tempat kita berada. Lakukan kebaikan, lakukan amal soleh. Bersungguh-sungguh dengan penuh keikhlasan. Supaya amal kita itu diterima dan dia menjadi asbab kepada negara kita menjadi negara yang maju, negeri kita menjadi negeri yang hebat, negeri yang dihormati. Berusahalah sungguh-sungguh dengan amal soleh dan berdoalah supaya Allah Ta'ala menunjukkan kepada kita dan membuka kepada kita pintu-pintu untuk beramal dengan amal yang soleh. Dan mudah-mudahan kita dapat beramal dengan amal yang soleh, dengan penuh keikhlasan, dengan penuh kesungguhan, dengan penuh kita kata kejituan. Sebab Nabi sebut dalam sebuah hadis, man arada bihi khairan, barang siapa yang Allah Ta'ala nak dia jadi baik, hadis yang Nabi sebut, inna Allah yuhibbu ahadukum idza amila amalan an yutqinah. Sesungguhnya Allah Ta'ala mencintai, mengasihi seseorang yang apabila dia melakukan suatu amalan, dia melakukan amalan itu dengan penuh tertib, dengan penuh kesungguhan, dengan penuh disiplin. Ini orang yang Allah Ta'ala sayang dan Allah Ta'ala kasih. Maka Allah Ta'ala telah buka kepada kita pintu, ruang dan penjuru untuk kita melakukan kebaikan. Maka lakukan kebaikan dengan sesungguhnya supaya kita ini dicintai oleh Allah, dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sehinggalah kepada akhir hayat kita. Sebab muslimin muslimat sekalian, mati kita belum tentu bila, tak tahu bila. Biarlah mati kita itu dalam keadaan kita melakukan amal soleh dengan sebenar-benarnya. Muslimin muslimat sekalian, mari kita berlumba-lumba melakukan amal soleh melalui pintu dan penjuru di mana kita berada. Dan jangan kita rosakkan negara kita, negeri kita, amal kita, agama kita
ya, dengan unsur-unsur yang tidak baik, rasuah, penyelewengan dan sebagainya, ya, dengan menggunakan jawatan-jawatan yang kita ada, itu sebenarnya merosakkan negara dan itu sebenarnya memusnahkan negeri dan tanah air kita. Jaga benar-benar dan jaga betul-betul amanah yang diberikan oleh Allah SWT ini. Mudah-mudahan insya-Allah Allah Taala menerima amal kita dan Allah Taala menjadikan amal-amal kita amal-amal yang dengan asbabnya Allah Taala akan mencintai kita dan mengasihi kita insya-Allah. Sekali itu untuk pagi ini. Bertemu dalam kesempatan yang lain pada pagi besok. Yang baik daripada Allah, yang lemah, yang kurang daripada diri sendiri. Ma asabana min hasanatin fa min Allah wa ma asabana sayyi'atin fa min anfusina. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.